Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan selamat sejahtera Jadi hari ini kita akan meneruskan pelajaran kita Kepada bab 3 iaitu Pertakbiran Negeri-Negeri Melayu Bersekutu Sebelum ini kita telah, telah mempelajari Bab Negeri-Negeri Selat iaitu Negeri Pulau Pinang Negeri Melaka dan juga Negeri Singapura Jadi apa yang seterusnya terjadi Kepada negeri-negeri lain British seperti kita tahu, tidak pernah cukup untuk mendapatkan kekayaan hasil bumi di negara kita. Jadi, kita akan teruskan pembelajaran tentang pentadbiran negeri-negeri Melayu bersekutu. Yang pertama, kita lihat dulu objektif pembelajaran kita pada hari ini. Okey. Pada akhir pelajaran, kita harap aa, para pelajar dapat memerihalkan hasil bumi apa yang ada di negeri Melayu pada abad ke-15 hingga abad ke-19. Kedua, kita ingin pelajar dapat menghuraikan sikap kesediaan menerima perubahan untuk membawa kebaikan. Dan terakhir, ini yang amat penting iaitu menghuraikan kepentingan sikap berwaspada terhadap anasi luar ataupun orang luar seperti British, Portugis dan sebagainya. Okey, kita akan lihat tajuk yang subtopik yang pertama iaitu 3.1 iaitu kekayaan hasil bumi di Perak, Selangor, Negeri Sembilan. Dan ha, ada satu lagi iaitu negeri apa? Okay. Dan Pahang. Okay. Dan Pahang. Okay. Tapi dalam bab yang kali ini, cikgu akan sentuh kepada kedua kekayaan iaitu kekayaan hasil bumi biji timah dan biji timah dan emas. Namun untuk kali ini kita akan fokus kepada biji timah terlebih dahulu. Bila sebut biji timah terlebih dahulu, negeri Pahang tidak termasuk dahulu. Iaitu kita ada kita akan lihat negeri Perak, Selangor, negeri Sembilan terlebih dahulu. Okey, yang pertama. Okey, pelebongan biji timah abad ke-15. Okey, pada abad ke-15, biji timah diusahakan oleh orang Melayu pada awalnya di lembah-lembah sungai. Jadi orang Melayu ini melombong biji timah bagi apa? Kegunaan tempatan, maksud kegunaan dalaman dan juga untuk dijual. Okay. Jadi perdagangan yang dijalankan ini adalah di bawah pengawasan pembesar Melayu. Sebagai pemilik lombong yang membekalkan semua perlombongan. Jadi tahu nak melombong biji timah ni perlu ada duit, ada modal. Jadi pembesar Melayu yang memberi modal. Dan seterusnya, apabila kita melihat kawasan, kawasan uh, uh, perlombongan ini pembesar Melayu ni boleh kawasan melalui apa? Surat tauliah. Surat ni siapa yang bagi? Sultan yang bagi kebenaran. Jadi punca pendapatan utama mereka ni ialah perdagangan biji timah. Jadi sultan pun menerima sebahagian hasil daripada perdagangan biji timah tersebut. Jadi ini pada abad ke-15 hanya melibatkan orang Melayu. Ingatlah eh? abad ke-15 hanya melibatkan orang Melayu. Seterusnya, kita lihat dulu apa itu surat kuasa. Ini contoh surat kuasa yang diberikan oleh Cik Long Jaafar. Apa yang uh, di dalam surat kuasa itu uh, ditulis sebagai segala usaha pekerjaan ini adalah belanjanya sendiri. Beta menyerahkan jajahan larut kepadanya dan anak cucunya bolehlah menerima jajahan itu sebagai hak miliknya. Maksud diberikan kebenaran oleh Sultan kepada Cik Long Jaafar untuk mengusahakan larut sebagai kawasan bijih Okey, Seterusnya, ada perubahan yang berlaku abad ke-16 hingga abad ke-17 abad ke-16 dan abad ke-17. Okay, Perak memang terkenal dengan hasil biji timah sejak daripada zaman kesultanan Perak. Maksudnya, dari dulu sebelum British ada, sebelum orang luar ada, memang telah terkenal dengan biji timah. Jadi, pelombongan ini tertumpu di beberapa uh, tempat sebah, di sepanjang sungai Perak. Uh, iaitu di mana Kuala Kangsar dan juga Kelian Intan. Okey, Kuala Kangsar dan juga... Lian Intan. Okay, pada tahun 1616, biji timah mula dilombong pula di Manjung dan Buras. Ada lagi tempat lain yang kita jumpa. Jadi Perak menjadi pelabuhan utama untuk menghasilkan biji timah dan sering dikunjungi oleh petanggang terutama waktu ini. Siapa? Waktu ini daripada orang Portugis. Jadi kekayaan dan kemakmuran Perak menyebabkan Aceh. Aceh waktu ini satu kerajaan Melayu Islam yang besar. Jadi Aceh meletakkan Perak sebagai negeri naungannya maksudnya Aceh melindungi P Perak. Jadi kenapa sebab apa Perak menggunakan biji timah ni sebagai uh, maksudnya bahan bernilai untuk mendapatkan perlindungan siapa Portugis dekat Melaka dan juga membebaskan Perak daripada naungan Aceh. Kenapa? Maksudnya Perak nak cuba bebas daripada Aceh jadi dia uh, Perak mendapatkan perlindungan daripada orang Portugis di Melaka supaya bebas daripada naungan Aceh. Okey, kita lihat seterusnya. Ini apa yang berlaku pada abad ke-18. Okey, abad ke-18, biji Timah dikeluarkan oleh pelumpur-pelumpur kecil Melayu. Masih lagi orang Melayu. Di kawasan mana? Kita lihat sini. Kawasan Larut. Uh, larut dekat mana? Kita tengok dekat sini dalam peta. Ada ni. Larut Kelian Intan. Uh, ada Kurau, Tarung, ter uh, Larut, Terung dan ber Beruas. Ada banyak tempat Kurau, Larut. Terong Beruas Manjung. Okey, ini semua tempat. Maksudnya sepanjang sepanjang Okey, minta maaf. Okey, sepanjang tempat ni. So, ada pelbagai kawasan yang diusahakan biji timah. Jadi Sultan Perak, Paduka Seri Sultan Muzaffar Shah memetrai perjanjian berjual biji timah dengan Belanda. Kenapa waktu ni Belanda telah Belanda telah menguasai Melaka. Jadi abad ke-18 pengalaman biji timah merosot akibat apa? Ada penyeludupan biji timah. Senyap-senyap ha, jual biji timah kepada British di Pulau Pinang. Maksudnya di Pulau Pinang kan berdekatan Pulau Pinang. Okey. Dia jual senyap-senyap. Jadi ini menyebabkan uh, kemerosotan uh, biji timah. Okey. Di Selangor pula pada abad ke-18. Uh, biji timah di Kuala Selangor eh telah menarik ramai pedagang luar jadi Sultan Ibrahim dan Belanda menandatangani ini perjanjian. Okay, ini mengenai Perak tadi. Kita lihat ada kota Belanda di Pulau Pangko. Gedung menyimpan biji timah. Okay. Dan pada abad-abad abad, -abad, abad ke-18 ini, Francis Light sendiri telah mengakui bahawa uh, Perak ni memang menghasilkan 5,000 pikul biji timah setiap tahun. Dan punya kontrak perdagangan dengan Belanda dan Melaka. Maksudnya Perak ni kaya dengan biji timah. Maksudnya waktu tu negeri, negeri Melayu sudah kaya. Dan ini yang menarik perhatian British. Okay, kita lihat abad ke-19. Abad ke-19 ada perubahan. Mula abad ke-19 telah melibatkan pelombong-pelombong Cina. Okay, menjadikan Perak, Selangor dan Negeri Sembilan merupakan apa? Lebih besar, lebih luas. Menjadi pengeluar biji, utama, biji timah utama dunia. Kita lihat pertama dia larut dulu. Iaitu di Perak. Okey, pelombongan biji timah Perak mencapai tahap yang penting pada tahun 1840-an hasil penemuan biji timah di larut. Siapa yang jumpa? Yang jumpa pemilik ialah pembesar Melayu Long Jaafar dan anaknya Ngah Ibrahim. Dua tokoh inilah telah memajukan pelombongan biji timah di Klian Pauh. Kita tengok dalam peta. Klian Pauh dan Klian Baru dengan apa? Dengan membawa pelombong Cina. Kenapa nak buat pelombong Cina? Supaya lebih banyak hasil dapat dijalankan. Dapat dicari. Maksudnya, bawa pelombong Cina lebih ramai. Supaya lebih banyak hasil. Jadi, Ngadir Ibrahim telah menjadikan Kuala Sepetang sebagai pelabuhan. Kita tengok Kuala Sepetang dalam peta. Ha, itu jadi pelabuhan untuk hantar biji timah ke Pulau Pinang. Kita dah belajar negeri Light, Pulau Pinang. Tempat mengumpul hasil. Jadi, kena, sebab itulah kita hantar ke Pulau Pinang. Okey, lihat seterusnya. Bagaimana penemuan biji timah dilarut. Okey, catatan sejarah ada gajah milik Long Jaffa. Okay, gajah Long Jaffa namanya larut uh, telah masuk ke hutan dan uh, di kaki uh, kaki gajah ni jumpa uh, lumpur hitam. Uh, jadi di situlah bermulanya penemuan biji timah. Jadi nama tempat tu pun jadilah larut sepena nama gajah yang menjumpai biji timah tersebut. Okay. Seterusnya, abad ke-19 lagi, selain daripada larut, kita ada lembah Kinta. Ini pada tah akhir abad ke-19 lembah kinta pula muncul sebagai ha, di sini eh lembah kinta pula muncul sebagai pengelor biji utung, timah utama dunia jadi perkembangan kegiatan uh, uh, di biji timah di sini menyumbabkan kemunculan bandar-bandar baru iaitu bandar Gopeng, Ipoh, Batu Gajah dan Kam Kampak. Jadi pada tahun 1870-an, uh, Sultan Ismail telah mengusahakan uh, pelombongan baru di lembah Kinta muncul lagi dua bandar iaitu bandar papan dan pengkalan pegoh. Jadi kita boleh lihat bila ada biji timah munculnya bandar-bandar baru. Kita lihat apa yang berlaku di Jugra. Jugra ni di negeri Selangor. Okey. Jadi Sultan Abdul Samad telah menjadikan Jugra di daerah Langat sebagai pusat tabiran Kesultanan Selangor sebab ada hasil. Jadi Jugra juga memainkan peranan penting sebelum berpindah ke Kelang. Jadi Jugra menjadi pusat pengutipan cukai biji timah. Bila ada hasil ada cukai, kayalah sesuatu term Okey, selain daripada Jukra, Kuala Lumpur. Ingat eh, menjelang tahun 1860-an, Kuala Lumpur menjadi pusat pengeluaran biji timah yang penting di Selangor. Ingat, di Selangor. Sebelum ni Kuala Lumpur adalah milik Selangor. Jadi, perlu difahami bahawa biji timah ni berjaya di Lumpur di beberapa tempat iaitu seperti di Ampang, Kuala Sungai, jadi pertemuan antara Sungai Kelang dan Sungai Lumpur ini yang menyebabkan tempat untuk kita dijaga pelan untuk untuk mengangkut biji timah tersebut. Jadi sebab ada hasil timah ni, jadi ramailah orang Melayu dan orang Cina yang mendiri kepetepatan di situ dan membentuklah bandar Kuala Lumpur yang sekarang ini menjadi bandar yang paling sibuk dan paling maju di Malaysia. Okay, selain daripada itu, ada juga wilayah uh, Lukut. Lukut ni pun juga mempunyai wilayah Kustangan Selangor. Okay, Pelombongan biji timah di Lukut mula diusulkan oleh siapa? Eh, Raja Busu dengan siapa? Dengan membawa masuk pelombong Cina. Jadi uh, setelah kemengkatan Raja Busu, Raja Jumaat pula berjaya menjadikan Lukut sebagai pusat perdagangan biji timah yang terkenal. Pada tahun 1880, Lukut diserahkan kepada daerah sungai ujung iaitu Negeri Sembilan. Telah menjadi milik Negeri Sembilan. Jadi kita mula tadi dengan Perak. Kita telah tengok di Selangor dan sekarang Negeri Sembilan. Uh, jadi perundingan antara Sultan Selangor dengan pemerintah sungai ujung. Jadi dia tukar tempat. Kajang, Semenyih dan Beranang ni aa, telah menjadi yang sebelum ni menjadi milik Negeri Sembilan atau, atau Sungai Ujong telah menjadi tempat kesultanan Selangor. Dan su Sungai Ujong ataupun uh, Kesultanan Negeri Sembilan telah mengambil jugra ni sebagai wilayahnya. Okey, jadi aa, seterusnya selain biji timah, kita juga mempunyai kekayaan daripada hasil emas. Untuk hasil emas, ia berpusat kepada negeri Pahang. Iaitu, uh, selain pada, kalau biji timah tadi, kita lihat di negeri Perak, Selangor dan juga negeri Sembilan. Tetapi, jika kita sebut tentang emas, ia lebih tertumpu kepada negeri Pahang. Okay, Pembangunan emas di negeri Melayu tertumpu pada jalur emas seperti dalam peta yang kita boleh lihat, yang berwarna ungu, uh, yang daripada negeri Pahang. Okay. Terutamanya di bandar yang kita panggil bandar Raub. Okey, mengikut uh, rekod negara China, emas telah menjadi ekspor utama Pahang sejak abad ke-13 lagi. Sudah lama. Selain so, itu, Portugis juga pada abad ke-16 telah telah mencatatkan bahawa hasil emas ini telah didagangkan di negeri Melaka. Jadi Sultan Pahang juga selalu menggunakan emas sebagai hadiah kepada negeri-negeri lain. Okey, selain pada itu, Uh, kekainan hasil emas ini uh, juga diuruskan dengan teratur iaitu ada konsensi iaitu hak atau keizinan yang diberikan oleh pemerintah atau sultan untuk menggunakan suatu kawasan bagi tujuan melombok okay, Jadi inilah antara kegunaan emas kita boleh lihat dalam gambar ini uh, yang jadikan barang piasan Pendek emas bant, uh, bertatah batu permata ini sangat cantik dan selalu dipakai dalam uh, upacara istiadat kebesaran diraja Selain pada itu, ada sumber, beberapa sumber yang menunjukkan betapa negara kita mempunyai banyak emas. Contohnya daripada India yang memanggil semenanjung tanah Melayu sebagai apa? Sewarna bumi iaitu bermaksud bumi emas. Selain pada itu, turut ada catatan Yunani daripada Claudius Ptolemy yang menyatakan Semenanjung Tanah Melayu ini sebagai apa? Golden Carsonis Iaitu semenanjung emas Yang menunjukkan betapa kayanya Hasil di Bumi kita ini. Jadi, di manakah lokasi pelombongan emas di Pahang? Yang pertama, kita boleh lihat di sekitar Sungai Tembeling, Sungai Jelai dan Sungai Semantan. Selain itu, uh, raup, bandar Raup tu tersang selisih dan kecau serta hulu dong. Uh, jadi, kita boleh lihat di peta ini. Uh, okay. Yang berwarna uh, merah ialah uh, Pelombongan emas. Terdapat juga pelombongan biji timah tetapi tidak sebanyak di negeri-negeri Perak, Selangor dan juga negeri Sembilan. Okey, selain itu, perkataan raup juga terkait dengan emas iaitu masuk genggam. Iaitu di mana pusat pelombongan ini selepas apa, bila pelombong uh, jumpa mendulang pasir, pasti berjumpa segenggam emas atau serau emas. Jadi, nama tempat itu menjadilah raup. Ha, di sini, eh, dalam peta raup. Okey, jadi ini kegiatan perlombongan emas di Pahang. Kita cuba lihat. Abad ke-16, 17 ia mula terjalan oleh orang Melayu. Sama seperti biji timah, mula-mula orang Melayu, orang asli Minangkabau. Kaedah mendulang melampan iaitu kaedah tradisional. Berbeza kepada abad ke-18, seperti biji timah juga, orang Cina mula menarik. Rasa tertarik dan datang dari negeri Kelantan, Perak dan Negeri Sembilan. Untuk apa? Untuk kaedah melampan, kaedah yang lebih banyak. Dan abad ke-19, Sultan Ahmad telah memberi konsensi. Ya, ini tadi hak kepada apa orang Eropah untuk majukan kereta perlombongan. Kenapa? Sebab so, orang Eropah ni ada modal yang besar. Jadi, dia menggunakan kaedah lombong dedah dan lombong bawah tanah yang lebih uh, dapat mendapatkan hasil lebih banyak tetapi memerlukan modal yang tinggi tinggi. Jadi, kita apa iktibar kita boleh dapat daripada topik ini, kita sewajarnya bersyukur dan menghargai negara kita kerana apa? Ada pelbagai kekayaan hasil bumi. Yang kedua, kita harus memanfaatkan kekayaan hasil bumi. Kita kena guna sendiri untuk kesejahteraan hidup masyarakat dan kemakmuran negara. Jangan biarkannya dicuri oleh orang asil atau orang luar. Jadi setakat itu saja topik kita pada hari ini. Kita akan teruskan pelajaran kita pada sesi akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.